Malaysia yang dikatakan Sheila Hamzah tak menghargai media Melayu dalam konsert yang dia buat kat KL. Okey, kita tak nak sebelah mana-mana pihak. Cuma kalau kita kaji betul-betul, kita kena tengok sifat ayat yang di-repost. Dalam mahkamah mana pun, kalau benda ni masuk ke mahkamah misalnya, tanda soal ni yang menjadikan sifat ayat ini, adakah ayat ini statement ataupun ayat ini persoalan. Misalnya dalam ayat, engkau bunuh orang, that is statement. Tapi engkau bunuh orang, that is soalan. Kena bezakan dia punya sifat ayat tu. Ada dua tanda soal. Maknanya sifat ayat ini ialah bertanya. Sheila Hamzah repost benda ni, dia bertanya. Ayat terakhir kat sini, what say you people? Ada tanda soal lagi. Maknanya dia buka kepada siapa saja untuk jawab, wartawan ke, publik ke. Setiap soalan sepatutnya dijawab dengan jawapan. Tapi apa yang berlaku agak malang. Bukan jawapan yang dia dapat, tapi dia dapat ialah cemohan. Seolah-olah dia yang kata wartawan Melayu tak minat nak cover pasal kejayaan artis sendiri. Dia dituduh bersekongkol, menganggap apa yang peminat dia cakap ni betul. Ada pihak kata salah sebab dia repost, makna dia bersetuju. Tapi kalau benda ni sampai ke mahkamah nanti, benda ni lah satu bukti tak ada statement daripada Sheila Hamzah yang dia mempelekehkan wartawan Melayu. Sheila dengan bapa dia, dengan mak dia sekali tiba-tiba dapat kutukan hanya daripada kesilapan beberapa pihak yang tak teliti. Benda-benda macam ni terus-terus nak menghentam, terus-terus nak marah. Benda ni dah jadi fitnah. Jadi kena ingat masing-masing bertanggungjawab pada apa saja yang dipublish dalam grup ke, apatah lagi dalam blog, apatah lagi dalam surat khabar, semua tu menjatuhnya fitnah. Okey. Daripada isu ini dikaitkan dengan bapa dia dulu macam gitu, dia ni dulu macam gini. Macam-macam cerita, semua ni yang sebenarnya tak ada kaitan langsung dengan isu ini. Siapa dia sebelum ni, siapa bapa dia sebelum ni. Daripada konsert tu tak ada macam media-media Melayu ni tak dapat invitation ke macam ni? Ada wartawan-wartawan yang katanya tak diundang. Kalau tak diundang macam mana nak datang? Bukan salah dia orang. Katanya tak dapat langsung. Di sebelah pihak Andy dan Sheila pula, masa press conference yang dia buat hari itu, dia jawab, kerja mengundang ialah kerja penganjur. Macam konsert ni penganjurnya ialah MMW. Andy dah cek dengan pihak penganjur. PR dia tu, pegawai perhubungan awam, dia bagi tahu yang dia ada jemput. Dia ada database lengkap alamat email press di Malaysia. Dia dah call beberapa wartawan dan semua dia catat. Wartawan ni dia call hari apa, pukul berapa, siapa yang jawab, jawapan dia apa. Dengan cerita Sheila balik ke Malaysia semata-mata untuk PC ni kan. Tapi waktu buat PC ni ramai ke wartawan datang? Sheila dia balik ke Malaysia semata-mata untuk PC ni kan. Ramai ke wartawan datang? Ni korban ni jauh daripada sana semata-mata balik nak buat PC. Ramai juga yang tak datang. Boykot lah. 2 hari sebelum PC ni, saya dapat call daripada seorang wartawan. Dia tanya, Abang Nas pergi tak press conference besok? Saya cakap dengan dia, saya pergi. Kenapa? Kata dia, tapi ramai wartawan kata nak boykot, tak nak datang. Blogger-blogger pun ada yang kata tak nak datang. Abang Nas datang juga ke? So saya jawab, kat sana ada berita, jadi saya pergi. Saya pergi tu bukan saya sebelah pihak mana-mana, sebelah pihak Sheila ke, sebelah pihak wartawan ke, even saya sendiri pun wartawan. Saya pergi kerana kerja saya ialah wartawan. Kerja wartawan ialah pergi cari berita, hebarkan berita yang betul. Apa sebenarnya tugas utama wartawan? Cari berita. Kalau dia tak cari berita atau dia boykot berita, dia tak nak pergi, maknanya dia bukan wartawan. Tak peduli sama ada berita ni menggembirakan dia sendiri ataupun melukakan dia sendiri. Dia suka ke, dia tak suka ke, dia kena tempuh. Kerana isu ini, 3 beranak tu terpaksa pakai belanja sendiri balik ke Malaysia. Balik purposely hanya kerana untuk press conference ni. Sebab dia pandang benda ni perlu disettlekan segera, dengan harapan dapat berjumpa dengan wartawan-wartawan yang terlibat dalam perkara ini, nak jelaskan komplit dengan slide presentation, bukan nak tembak sesiapa, tapi jelaskan isu ini daripada mula sampailah sekarang, dan lepas tu nak menjernihkan dia dah minta maaf apa, salah ke tak salah belakang kira janji minta maaf.
Tapi agak dikesalkan bila wartawan-wartawan berkenaan tak datang. Selepas pada PC itu kita tengok pada dia orang punya macam grup ke dekat media sosial, banyak juga yang melahirkan lah begini begitu gini lah. Katanya syarikat Arab yang menaja konsert itu macam mana pula abang nak? Syarikat judi. Oh, judi kan? Syarikat judi. Betul ke benda tu? Saya pun dengar ada pihak tu kata dia pergi konsert tu dia nampak ada poster satu syarikat judi kat situ. Buktinya apa? Saya pun dengar ada pihak tu kata dia pergi konsert tu dia nampak ada poster satu syarikat judi kat situ. Buktinya apa? Melainkan kalau dia ambil gambar, ini buktinya, itu boleh pakai di mahkamah. Tapi kalau setakat aku nampak kat situ ada, itu jatuhnya pada hearsay lah. Kalau kat mahkamah hearsay makna dengar-dengar, aku nampak gitulah, aku dengar itu. Kat mahkamah benda tu tak laku. Hearsay memang tak laku. Mahkamah nakkan fakta. Tapi kalau macam itu adalah Facebook peribadi, dia just tulis status mention pasal perkara ni, benda tu boleh jatuh saman juga ke macam mana bang? Peribadi ialah personal. Tapi asalkan kita publish, walaupun Facebook ke Instagram apa semua, publish yang mana ramai orang boleh baca, itu dah boleh diambil tindakan. Kalau saman, jatuh saman. Satu yang kita kena ingat, Akta Fitnah Hasutan 1957 masih dipakai sampai sekarang. Dia masih relevan sampai sekarang. Ada pendapat yang mengatakan wartawan menentukan jatuh atau bangunnya seorang artis. Pada saya sebenarnya jatuh atau bangunnya seorang artis bergantung pada artis itu sendiri. Dia work hard berlakon ke, dia menyanyi ke, dia buat homework ke, dia usahakan cari itu ini. Itu yang menentukan jatuh atau bangunnya. Kalau dia malas, jatuhlah dia. Wartawan cuma backup sebenarnya. Wartawan cuma menyokong karier dia yang boleh tambah lagi mempopularkan dia dan dia boleh naik. Tapi sebenarnya wartawan bukan penentu jatuh atau bangunnya artis. Macam Sheila Hamzah sampai mencipta nama dekat China sama, bukan wartawan yang tolong dia sampai dia pergi ke China, dia usaha sendiri. Lepas tu wartawan backup, bawa ceritanya bagus-bagus pasal dia, kita rakyat Malaysia bangga dengan kejayaan dia. Tapi bukan wartawan yang menentukan dia sampai dia boleh pergi ke China. Gosip tu bagus untuk memeriahkan pesada seni kita, tak ada akan jadi hamba. Tulislah gosip tapi jangan tulis fitnah. Dah jatuh kepada fitnah, tak tahu, tak perasan, dalam mencari cerita sensasi, dalam mencari cerita panas-panas, dah tak perasan, terlanggar etika. Orang nak panas, kita sendiri pun nak panas, kita sendiri pun nak sensasi, tapi biar sensasi yang bijak, biar panas yang bijak. Sebenar-benarnya cerita tapak permulaan, kata orang bermula daripada Instagram yang katanya tidak diketahui. Isu dia mudah saja, ada dua. Satu, daripada pandangan peminat itu, Sheila dilihat sebagai kecam media Melayu, sanjung media Cina. Yang kedua, konsert Sheila Hamzah ditaja oleh syarikat judi. Sheila Hamzah personally tidak kecam media Melayu dan tidak meniupkan api perkauman dengan mengagungkan pula media Cina. Tentang dakwaan mengatakan konsert Sheila Hamzah ditaja oleh syarikat judi, ini adalah fitnah yang sangat jahat daripada orang yang mula menulis dan mempengaruhi orang-orang lain supaya terus percaya dan membenci Sheila. Dan saya melihat satu gerakan yang sangat tidak beretika kalau diukur dari segi adakah dia mendukung kerjaya sebagai wartawan, kerana orang ini adalah mencemarkan profesion kewartawanan secara keseluruhan. Sheila Hamzah sendiri dengan adanya Facebook, Instagram lah, sekarang Telegram lah, benda ini nampaknya seolah-olah macam ni lah, kalau kita bergaduh masuk situ. Lepas tu benda tu pula palsu, bukan orang kata orang bertoping-toping. Jadi kan dengan adanya media sosial sebenarnya ada yang bagus, ada yang baik. Betul. Tetapi apa komen you? Mungkin kes saya ni adalah presiden kes. Mungkin artis-artis lain yang tengok pada kes ni, dia orang pun dia orang pun boleh macam ambil iktibar. Sebab saya jenis yang very straightforward. Kalau saya rasa benda tu betul, saya terus rasa tu betul. Macam kalau salah, buktikan itu salah, tapi buktikan dengan fakta. Jangan menyerah. Dan saya jangan menyerang dengan emosi. Kalau saya salah, saya tak payah nak tunggu masyarakat cakap saya salah. Saya dah kena piat telinga dengan abah. Macam mana nak menapis pula, nak menahan perkara itu? Macam ni lah, sekarang ni media sosial memang unstoppable. Apabila saya mengupload sesuatu di laman sosial saya, itu adalah laman sosial saya. Orang yang komen kat bawah tu, takkan saya nak pergi janganlah komen tu, tak elok lah bunyinya kan. Kalau dah semuanya
wartawan-wartawan dah akhbar-akhbar induk ni kan bang, yang besar-besar dia kata ni kan udah bergabung meletup. Kau merasa macam mana kalau dah dia memulaukan kamu bang? Kita sandar kepada hakikat dalam dunia kita lah. Apa akan jadi selepas ini? Masa depan kami pun tak tahu, sebab Allah yang tentukan. Masa depan reporters ni pun, dia pun tak tahu apa jadi besok. Ketentuan adalah oleh Allah SWT. Hak kita berusaha, hak Allah menentukan. Usaha kami menjernihkan keadaan, usaha mereka untuk boykot, itu usaha. Kalau Allah kata usaha dia orang kun fayakun, dia kata jadi, maka terjadilah pada kami dan kami pun redalah akibat daripada boykot ini. Tapi kalau tak terjadi, jangan salahkan Tuhan tidak lagi adil. Adakah Sheila Hamzah sendiri ada juga menghubungi mereka secara personal ke, mungkin memperbaiki secara personal? Setakat ini, inilah balik semata-mata nak berhubung secara personal ni, dekat-dekat ni. Demo dah tak datang. Atau mana buatnya? Okey, diri demo, duit demo, kereta demo, sukati demo lah. Demo dah tak datang pula. Datanglah pula. Kita siap bagi refreshment lagi, nak bagi refresh. Tak, sebab objektif kami menjernihkan keadaan, tapi tidak terlaksana kalau dia tak datang. Apa bang, dengan adanya benda apa begini mungkin dia terbaca juga nanti kot. Ada yang nyampe-nyampe ya. Secara keseluruhan, apa yang dilakukan oleh wartawan atau rakan media yang saya nyatakan tadi itu, secara umumnya dunia wartawan hiburan keseluruhan bukan begitu. Saya masih ada ramai lagi rakan-rakan dalam media hiburan yang berwibawa. Tak ada masalah. Tak ada. Dia orang ini menghormati profession antara satu sama lain. Mereka rasional. Anggaplah apa yang berlaku ini ada iktibar yang kita boleh pelajari bersama. Kami dari sudut karyawan atau selebriti, implikasi daripada ini, apa pengajaran yang kami boleh ambil. Begitu juga orang yang mendakwa, yang memfitnah kami ini, ambillah ini sebagai presiden kes untuk muhasabah diri, perbaiki supaya artis dan media boleh kerjasama, sama-sama membangun ke industri dunia hiburan tanah air, letak Malaysia ke tahap yang lebih tinggi. Jangan kita diketawakan kerana bergaduh sama sendiri. Buatlah sesuatu untuk mengharumkan nama negara melalui industri yang kita ceburi bersama. Apakah hairnya sampai tajaannya syarikat judi? Itu kena tanya orang yang menuduh. Tanya kami tak boleh. Kami pun terpinga-pinga. Mana datangnya? Syarikat judi. Lepas tu ada orang pula tambah syarikat arak. Sekata demo lah yang cakap macam ni. Saya call penganjur di sini dari China. Bro, heboh dekat Malaysia. Dia orang kata konsert Sheila Hamzah tu ditaja oleh judi. Betul ke? Dia tanya, bolehkah? Yang kita nak maksudkan dekat sini adalah rakan kita daripada kaum yang lain. Dia orang menghormati agama kita. Dia tahulah. Kita intangible. Kita berkawan dengan dia untuk konsert ini. Sheila Hamzah tidak terlibat. Itu yang penting. Jadi hari ini tidak adalah lagi press conference lain, maknanya sampai sini sajalah. Natijahnya habislah, sampai di sini saja pertemuan kita.